这longgong lah. Strawberry. Ya? 要熟了会甜。 Okey lah. 这个是马奇菇来的， Kalau kita cakap buah ciku 这 dia 苦 buat 它 apa? 的 这杯 coffee. 喝不？ 杨，这个就是火龙果，杨，火龙果的树。Pink buah. Strawberry. Pink buah. Mana? Tak ada stok punya. Then make sure all the visitors boleh nampak buah. 这香蕉啊，啊，那个这个叶子可以剥来，喝了凉啊。cocoa， 拿来做巧克力咯，这个 cocoa。这个不是百香果啊。不是，这个是百香果。这个才是百香果。 Dia sedap rasa dia. Vitamin C highest 9 times, 9 kali daripada apple hijau. So that's why jaga buah kedong-dong. Selalu cakap balong longai ni pakai kedong. Okey, yes. Itu buah bidara. Ini saya green apple macam ni. Sekarang tak kita nak show Maciku ah. Maciku. New 它要 generation 剥皮熟了，剥皮是这样吃，是吗？ I tanya buah 会好吃吗？咖啡是甜甜的，很甜，要熟了会甜。 Okey lah. 这个是马奇菇来的， Kalau kita cakap buah ciku 这 dia 苦 buat 它 apa? You see, you are also like my friend. Jump here and there, jump here. They cannot control lah. Siapa tu? Okey, yang ini pun kita juga ada. Okey, yang ini ialah limau Bali. Kita pun banyak sebelah sana depan. Limau Bali pomelo. Okey, dan juga belimbing or star fruit. You blend the juice. Tapi kalau tak ada, beli dekat pasar, jangan beli yang masak sangat. Ada hijau dia sikit. That one very good. Boleh kurang, tapi nanti effect lah kan. Long term ada effect, kesan je. Perut makan Panadol terlampau berasid, kita kena gastrik. Satu tahap kena gastrik. Okey. Dan ini gastrik. Come back here, okay? If you want to eat mata kucing. Okay, why we cover? Kenapa kena cover? Dia punya ni dahan-dahan ni. Ini mata kucing. This is not longan. Longan Thailand punya brand. Kalau local Malaysia mata kucing. Okay? Dan kita pun ada spice macam ini, kacang, ya, santan. Yang buah dia, you can see the yellow color, the fruit. Buah dia yang bulat-bulat kuning tu boleh dimakan. Very sour. Siapa nak cuba? Boleh.
buah yang lain. Senang tak petik dia? Okay kan? Cuba gigit. Anybody here want to try Chenghua fruit? Buah dia very sour. Then kalau nak masak daging ke apa ke, campurkan. Sedap. Dia akan lembutkan. Flower ni very unique dekat Malaysia. Dia punya bunga dia tak pecah petal dia. Dia macam cawan. Nampak mana yang buka tu. Ni daripada Caribbean. Okay, so apa lagi kita ada? Yang atas ni bukan saja passion fruit, passion fruit kita pun ada. Itu digunakan untuk repellent, menyamuk ataupun spa. Macam-macam diguna bagai. Kalau tengok pokok durian sana ada 2 cabang itu adalah klonnya, yang mana sebelah sini dahan dia durian kampung. Sama dong sih? Oh, Lipina. So hasilnya belum lagi. Datang lagi. Bagus kan? Fruit with the red color, blue color, purple color. It shows that contain higher with antioxidant. It's very good for anti-cancer. Dia control sugar level, blood vessel and cholesterol control. So sebab apa dia? Japanese rose. Dia buka jam 9 sampai pukul 5. 9 to 5. Dia macam Japanese rose 这个。 India. 哦，可是它不是百香果。 Ada juga sama. Yang ini sebenarnya pokok anggur tak? Herbal， 哎，这是下我哋讲 medical value 嘞。 Then coconut. Coconut. You want to see coconut? 小白菜。种菜这样种啊？可以这样种啊，至于在家里可以种啊，泡沫也没有关系。 All in the recycle bottle ni pun adalah program under school children. Kunyit ah? Kunyit kita leaf ah, kunyit. Jangan tak kenal. Okey. Yang Ali situ pun ada chameleon. Oh, tongkat Ali. Yang belakang sana coffee. Oh, 2 in 1, 3 in 1. You want to feed all the fishes? We sell the fish food RM2 sahaja. Dalam tu ada lebih kurang 10,000 ikan tilapia. Ni jangan makan ni. 辣的这个灯笼椒。很辣的灯笼椒，它种的很美哦。 Lime 这个桔酱，你桔酱去送柑，酸剂啊。 Ini ada jualan jus segar. Dekat depan tak ada, depan RM14. Coffee。 这么，这很大只的。榴莲树。知道吧？ Em cuma ke Latino ne?
มูนี่ก็แกมู 你怎么跳跳？啊？是咩？好吃吗 ？Aaron nice 啊，吃饱饱啊，等下要去追 monkey 哦。那个Fruits Farm一定有 monkey 哦。你看它的软牡丹这么大力的，啊，够背了哦。番石榴啊，不是哦，看吗？蟹柳腿呀，石榴啊，木瓜，不错了哈，红肉的木瓜，啊，这个黄梨，你做窿門中環做啊，即係啊，你做即係窿門啊。